Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Mu'allif rahimahullah ta'ala. Nafa'na biluni wa alimna fid darini. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sama kembali dalam pengajian kita Mukhtasar Ihya pada muka surat 477. Mana? Betul? 473. 473. Muka surat 473. Sambungnya kemarin mengenai apa? Rojak dan khauf. Yang harap dan takut. Harapan. Panjang lebar cerita mengenai harapan kita pada Allah Ta'ala. Jadi Al-Ghazali menambahkan, untuk menambahkan lagi kita punya harap, renung-renungkan nikmat anggota tubuh dan sebagainya. Kemudian pula kita dengar firman-firman Allah Ta'ala. Tuhan ampun segala rasa untuk datangkan harapan tinggi. Lepas kita tu berakadah, hari ini nak masuk tentang khauf lagi ke cerita. Hadis-hadis dan ayat-ayat Quran kata dia itu, dan hadis ayat-ayat dan hadis yang berkaitan dengan bab ini. Bab mana? Harapan ni, khauf dan rojak ni. Sangat banyak. Di antaranya kata hadis-hadis amat banyak. Hadis yang panjang yang berasal dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu wardahu. Yang berisi tentang orang Badui yang bertanya kepada Rasulullah SAW, man yali hisaba al-khalqi yawmal qiyamah? Qala Allah azza wa jalla, faqala huwa binafsih. Qala na'am, fatabassama arabiyyu. Faqala Rasulullah SAW, mimma dhahikta ya arabiyyu? Faqala inna karima iza qadara afa wa iza hasaba samaha. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Arabiyyu ala wala karima akramu min Allah Ta'ala wa huwa akramu akramina. Summa qala sallallahu alaihi wasallam, faquha Arabiyyu. Artinya hadis amat banyak. Imam Ghazali ambil satu hadis mengenai bab khauf dan raja'ah. Lagu mana kata hadis tetap harapan ni pada Allah Ta'ala. Kemarin cerita pasal Quran saja. Quran ni amat murah, amat pengampun. Artinya sabda Sayyidina Nabi daripada Sayyidina Anas meriwayat, siapakah yang memimpin perhitungan amal seluruh makhluk? Kita siapa dia memimpin amal seluruh makhluk sesok? Rasulullah SAW menjawab, Allah Azza wa Jalla. Allah lah memimpin. Orang itu bertanya lagi, Badui, hanya Allah Azza wa Jalla saja sendiri ke? Apakah ada orang lain lagi dihisab? Lagu mana? Rasulullah SAW menjawab, ya benarlah ya Rabbi. Lalu orang itu tersenyum. Allah Ta'ala kata, Nabi kata, betul lah, Allah Ta'ala sajalah, orang lain mana ada hisab sesok. Kemudian melihatnya Arabi itu oleh Rasulullah, tersenyum. Nabi lihat dia senyum. Tanya siapa dia, jom hisab sesok, jom kira-kira. Nabi kata, Allah Ta'ala saja, orang lain tak ada. Senyum dia. Rasulullah SAW bertanya, mengapa kata senyum Arabi? Apa senyumnya? Orang itu menjawab, sesungguhnya jika zat yang maha mulia menatapkan, maka dia akan mengampuni. Jikalau Allah, pasti Allah mengampuni. Dan jikalau ia Allah menghisapkan amal, Tuhan kira-kira hitung amal kita sesat, maka nescaya ia Allah akan memaafkan. Rasulullah SAW berkata, engkau benar Arabi, sadaqata Arabi. Memang benarmu, betulmu. Ketahuilah bahawa tidak ada yang lebih pemurah dari Allah Azza wa Jalla. Dialah Allah Azza wa Jalla, zat yang paling pemurah. Tak ada orang yang paling pemurah sekali, Allah Ta'ala. Kita sayang dengan sayang pemurah, suka dah. Berasa harap dah. Berasa kemah dah. Bila jumpa sayang pemurah, boleh makan, boleh minum. Ini Allah Ta'ala lebih alim pemurah sekali. Mengatasi kemurkaan dia.
Itu hadis menunjukkan untuk kita berharap kepada Allah Ta'ala lebih kuat lagi. Kemudian Rasulullah SAW berkata, orang Badui itu sudah faham dari itu. Dan Rasulullah SAW bersabda lagi, qala Allah Ta'ala sabaqat rahmati ghadabi. Artinya berfirman Allah Azza wa Jalla, rahmat aku ini mendahului murkaku. Itu rahmat. Itu yang baik mendahului murka. Murka ni Tuhan marah lah. Marah kepada kafir, marah kepada orang tak semaya. Tapi mengatasi murah Allah Ta'ala ni, rahmat Allah Ta'ala mengatasi murka dia. Kelebihan betapa murahnya, betapa rahmatnya Allah Ta'ala. Kalau kita murah rahmat pun kepada orang kita tak suka, kita tak beri. Kita marah. Habis itu selesai bab khauf, bab raja. Masuk bab kedua tentang takut. Bahagian yang kedua tentang takut, dan telah kami jelaskan erti takut. Takut sebut dulu apa dia? Perkara yang menyebabkan pedih hati, sakit hati yang lagi akan datang. Itu takut. Raja khauf, bahasa amal tasawuf. Ketahuilah alimu bahawasanya takut dan harapan itu adalah dua tali kekal untuk mengendalikan orang dalam hatinya seorang belum nampak keindahan al-haqqu, yakni Allah Ta'ala. Jadi harap dan takut ni bagi orang yang tak nampak lagi dalam hati dia jamalullah, keindahan Allah Ta'ala. Di dalam menciptakan sesuatu mentadbir, dia tak nampak lagi nah. Kita kata mudah agak, Tuhan tak buka pintu hati lagi. Tuhan tak buka hijab lagi dalam hati dia dengan Allah Ta'ala. Tak nampak keindahan. Jadi pasti dia kena guna dua tali kekal, yakni khauf dan rajak, yakni takut dan harap. Adapun kalau orang nampak dah keindahan Allah Ta'ala, jamalullah, dalam menciptakan sesuatu, menentukan hak tu, tak payah dah takut. Haraplah. Adapun orang yang menyaksikan dengan hatinya seorang keindahan itu, keindahan Allah Ta'ala, yakni jamalullah. Dia panggil jamalullah. Jamalullah atau jalalullah. Jalal kebesaran. Bila tengok kebesaran, takutlah. Jamalullah, keindahan Allah Ta'ala, yakni dalam menciptakan sesuatu, mengatur, mentakbir. Nampaklah. Seperti mana kata Sayyidina Ali, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi. Tidak aku melihat sesuatu malaikat kecuali Allah padanya. Lagu mana melihat Allah tu? Melihat keindahan Allah Ta'ala mencipta, menjadi, mengatur, mengurus. Situ dia nampak. Jadi lagu mana kalau orang nampak menyaksikan jamalullah, keindahan Allah Ta'ala, maka ia akan naik dari sifat takut dan harap. Naik lagi dah. Takut harap ni bawah lagi untuk kita tak dapat dalam hati lagi. Kepada inilah isyarat perkataan Sayyidina Wasati rahimahullah ta'ala, takut adalah dinding antara Allah dan hamba. Dinding lah. Kita orang biasa ni takut dinding hijab. Ia juga kata Sayyidina Al-Wasati juga berkata, bila nampak apabila nampak al-haqqu di dalam hatinya, jamalullah, al-haq ni Allah Ta'ala, maka tidak tersisa lagi di dalamnya seorang itu satu keutamaan pun, baik harapan ataupun takut. Tak ada apa sekarang dalam hati dia. Bila dalam hati dia menampak al-haqqu Allah Ta'ala, kesimpulannya apa ya? Kesimpulannya, apabila seorang yang menyintai sampai kepada keindahan yang dicintai, maka bila orang itu cinta-cinta naik kepada keindahan yang dicintai, dapat saksikanlah dengan hati dia keindahan yang dia cintai. Jadi orang sufi ni pada Allah Ta'ala lah dia mencintai. Maka ketika ia berpaling kepada takut, perpisahan, maka ketika itu berpalinglah kepada takut perpisahan, maka itu menyia-nyia sampainya seorang itu yang menyintai
bila sampai kepada tahap keindahan yang dicintai. Ni mereka cinta kepada Allah Ta'ala. Tetapi kami, kata Imam Ghazali, sekarang membicarakan tentang permulaan memakai jalan menuju Allah Azza wa Jalla. Imam Ghazali baru cerita jalan permulaan, bukan jalan orang sudah sampai atau jalan orang yang duduk pertengahan dah. Ini permulaan jalan. Jadi mesti kena kita khauf rajak. Khauf rajak. Adapun bila orang dah jauh tu, tak ada dah. Tak cerita ke satu dah. Dia sudah nampak keindahan yang dicintai. Masa tu tak apalah. Imam Ghazali kata kita lah ni baru nak cerita permulaan orang nak menuju kepada Allah Azza wa Jalla. Lagu mana jalan orang nak menuju pada Allah ni? Maka kami, kata Imam Ghazali, katakan ubat untuk mendatangkan rasa takut, bahawasanya ia seorang memandang dan merenungkan tentang ayat-ayat berisi pedihnya seksa Allah Ta'ala. Pandai situ. Dan hisab kira-kira Allah Ta'ala, serta memandang dan merenungkan hadis-hadis tentang demikian seksa juga. Seksa tu lagi ni dalam kubur gitu. Dan dalam ia seorang lagi untuk mendatangkan takut, merenungkan juga keadaan diri seorang dibanding dengan keagungan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Lagi kita banding kita dengan Tuhan ni setara mana. Makhluk Tuhan ni macam-macam, besar, kecil. Kita ni masa kecilnya. Tak ada gabus kagul dengan keagungan, kebesaran, kekuasaan Allah Ta'ala. Dan hendaklah pula merenungkan firman Allah Azza wa Jalla dalam hadis kursi, haula'i fil jannati wala ubali wa ulai fil nari wala ubali. Artinya mereka ini di syurga dan aku tidak peduli. Dan mereka ini jahat di neraka dan aku tidak peduli. Tu hadis kursi menunjukkan kata bila seorang itu masuk neraka dia tak peduli. Dan hendaklah ia seorang mengetahui bahawa ia seorang melakukan kejahatan dan meninggalkan perintah-perintah Allah Azza wa Jalla, dan ia melakukan segala larangan, maka ia berhaklah mendapat seksa yang pedih. Bila buat jahat, semaya tak, mengaji tak, jadi berhaklah dia ni kena seksa pedih. Dan Allah Azza wa Jalla, jikalau ia membinasakan seluruh alam, maka ia tidak peduli. Jadi sifat Tuhan, kali dia binasa, dia punah, dia tak cara dah. Itu makna apa dia? Yang nak mendatangkan kita kepada khauf, takut. Dan orang yang miskin ini, dan orang yang miskin ini telah melakukan berbagai dosa dan kesalahan, maka ia, orang miskin ini, lebih berhak untuk merasa takut, kerana sesungguhnya Allah Azza wa Jalla, apabila ia Allah membinasakan, maka ia tidak peduli dengannya. Dan bagaimana tidak penghulu para Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ana a'lamukum billahi wa afsyakum lillahi. Lagu mana kata Nabi ni? Artinya aku adalah orang yang paling mengetahui di antara kalian tentang Allah Ta'ala. Kenal. Nabi lah orang paling kenal sekali. Dan akulah yang paling takut kepada Allah Azza wa Jalla di antara kalian. Jadi kesimpulannya, takut ni terhenti di atas kenal. Banyak mana orang tu kenal Tuhan, banyak tu lah dia takut. Sikit kenal Tuhan, sikitlah takut. Tu dah ahli Nabi sebut. Akulah a'lamukum billahi. Nabi lah orang yang paling sangat mengenali Allah Ta'ala. Bahkan melihat dari Isra Mi'raj. Jadi Nabi lah yang paling takut. Jadi mula-mula kita nak takut lagu mana? Ingat seksa-seksa, azab-azab Allah Ta'ala bila kita buat dosa. Begitu jugalah kita mari pondok ni. Ingat seksa dalam kubur. Kata dia lagi. Dan Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Sayyidina Nabi Daud AS, wahai Sayyidina Daud, takutlah kepada aku sebagaimana engkau takut kepada binatang buah yang membahayakan. Harimau, kau singa, kau takut. Dan hakikat binatang buah itu adalah hakikat binatang buah
membinasakan engkau dan ia tidak peduli. Itu hakikat. Kita masuk hutan, jumpa rimau. Lagu mana rimau? Oh, tak kenal siapa. Dia ada makan habis. Dan Rasulullah SAW bersabda, man khafa minallahi khafahu kullu syai'in wa man khafa ghairallahi khafa min kulli syai'in. Artinya barang siapa yang takut kepada Allah Azza wa Jalla, nescaya akan takut kepadanya barang siapa segala sesuatu. Rimau apa takut dia? Sebab apa? Sebab dia ni hanya takut pada Allah Ta'ala saja. Daripada Allah Ta'ala tak takut. Jadi binatang pun takut habis. Dan barang siapa yang takut kepada selain Allah Ta'ala, takut atu, takut miskin, takut susah, nescaya ia barang siapa akan merasa takut kepada setiap sesuatu. Takut. Sebab apa dia ada takut selain daripada Allah Ta'ala? Jadi takut ni sebenarnya yang molek hanyalah untuk Allah. Dan kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bertanya, wahai Rasulullah, apakah mereka yang memberikan? Apa yang mereka berikan? Sedekah dengan hati penuh rasa takut. Adalah juga termasuk orang yang mencuri dan berzina. Lagu mana ni? Mereka yang memberikan apa yang mereka berikan dengan hati penuh perasaan takut. Yakni sedekah. Dia sedekah dengan keadaan takut. Lagu mana Nabi kata adalah juga termasuk orang mencuri dan berzina. Tak faham? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, la bal yasumu wa yatasaddaqu wa yusalli wa yakhafu an la yuqbala minhu. Lagu mana cara takut sebenar? Tak tidak dengan makna sedekah gitu gini, tapi dia ni juga curi dan berzina. Hak tafsir lagu tu nak lagu ni. Artinya tidaklah bahkan mereka adalah orang yang berpuasa, solat, sedekah dan merasa takut jika amalan tidak diterima. Itu sebenar. Jadi kita sedekah, semayang, ngaji. Tapi dalam hati takut, Tuhan tak terima. Lepas tu doa sama, Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana. Ya Allah, terimalah semayangku, puasa aku. Minta Tuhan terima. Terima beres dah. Dan lagi Rasulullah SAW bersabda, man min abdi mu'minin yakhruju min ainihi dumu'un. وإن كانت مثل رأس الذباب من خشية الله تعالى ثم يصيب شيئا وقت خروجه إلا حرمه الله على النار. Artinya tidaklah dari seseorang hamba yang mukmin yang menitiskan air matanya, jerit bahasa Kelantan panggil, titik air mata, walaupun hati seperti kepala lalat, kecil lah. Walaupun hanya seperti kepala lalat, satu je, kerana takut kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dia berjerit menitik air mata walaupun sebesar kepala lalat. Balak kasinar lah gitu ya. Pasal apa titik air mata tu? Kerana takut kepada Allah Azza wa Jalla. Takut sesa, takut azab, takut tak terima amalan, takut nak jumpa. Lalu air mata itu mengenai sebahagian wajahnya, kena pipi, titik air mata. Ketika keluarnya air mata, melainkan yang ada. Kata tidak itu istisna. Tidak melainkan ada. Allah Azza wa Jalla telah mengharamkannya barang siapa atas api neraka. Itu nak kepada kebesaran. Sifat takut ada dalam hati. Jadi kita pakai usaha biar ada takut pada Allah Ta'ala. Yang takut selain daripada Allah. Bagaimana dengan merenung sesa-sesa dan kita ni cuai sama dengan Allah. Dengan takut itulah mudah-mudahan kita semakin kuat beramal, ngaji dan sebagainya. Itu mukadimah tentang takut. Jadi kita beradu sekarang ni dulu. Bertiawar ini. Minta maaf banyak. Orang rumah ada temu janji sekitar hari ni 8.30. Kita kemarin tengah nak royak. Jadi hari ni kita baca jugalah sikit, tidak cuti. Jadi sekat tu dulu. Kemudian sekali lagi kita nak pengumuman bagi kelas Rizwami. Yang mana sahabat-sahabat
yang baru-baru datang pondok, yang ingin mengaji nahu soroh lah, kita akan baca pukul 10.30 alih atas. Tanya saya lah. Kitab tablet, yang bagi siapa-siapa yang betul-betul nak faham nahu, molek benar. Sebab kitab ni dia kaedah yang dibuat oleh kiai daripada Indo. Ngaji hanya 3 bulan saja. 3 bulan insya-Allah boleh faham dah cara nahu, lagu mana nak baca baris, lagu mana rokok nasab. Kalau tak percaya tanya saya yang telah mengaji dah. Beberapa kali dah kita baca, alhamdulillah ajar anak sungguh dapat. Jadi kita akan baca kitab nahu kelas nizami pukul 10.30 pagi. Mulai esok insya-Allah taala. Orang tua-tua nak ngaji pun boleh kalau minat. Nahu ni berat sikitlah. Baru muda-muda ni kena ngajilah nahu. Sebab nahu ni ulama kata ilmu nahu abun, ialah bapak bagi segala ilmu. Wa sarfu ummuha, dan sarah itu ibu bagi segala ilmu. Jadi bila ada bapak serta ibu baru beranak. Jadi orang muda-muda mesti kena ngaji nahu, duduk di pondok. Jadi sesiapa yang betul-betul nak faham nahu, insya-Allah besok pukul 10.30 pagi. Kelas nizami tingkat atas. Tanya demo ni lah. Jadi kita beradu sekat dulu, insya-Allah kita sambung besok hari. Kata dia penjelasan tentang keadaan para nabi di dalam takut. Ila subhanahu wa ta'ala.